Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita mulakan dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أوكي. Iza baca 277 eh. Dengar dengar saya tak Iza? Dengar. Fiza tak dengar saya eh? Bukan sebab macam bila lain. Bukan takut macam Saza dengar lambat sikit ke apa ke. Saya baca rasa macam lambat pula dengar. Dok, okay, lain okay. Saya tak okey. Lain okay, saya yang tak clear. Okay. Okay. Sebabnya Kak Liza dengan Fiza ni saya nampak putus-putus. Lain saya ni. Saza dah okey sekarang lah. Dah, dah okey? Dah okey, okay, dah tak betul lah. Okey. Alhamdulillah. Alladzina kafaru. Boleh? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum 'adzaba. Zidnahum 'adzaban. فوق العذاب بما كانوا يفسدون. Okay. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم. وجئنا بك شهيدا على هؤلاء. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. Eh, Allah Zaza. Boleh ke berhenti situ Zaza? Boleh. Tak sampai, boleh berhenti. Tapi saya sambung je kan? Tibyana bi. Oh, tibyana. Tibyana al-kitab. تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. Lagi sekali وبشرى للمسلمين. Putus kat saya. وبشرى للمسلمين. Okay. إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى. Boleh kita tak? Okay, ambil balik. وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. غين betul. Ya tu bunyikan sikit dari bawah. Sikit je. والبغي. Jangan sampai jelas sangat wal bari. Nanti dia jadi bari bawah. Wal bari. Sikit je.
Walbagh. Ya, boleh. Ustazah, saya cuba tapi nak ulang boleh Ustazah? Boleh. Wayanha. Wayanha anil fahsyai wal munkari wal baghi. Ya, boleh. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم. Ya. الله أكبر. Sorry. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقصوا الأيمان. ولا تنقضوا الأيمان. Kalau berhenti dekat ba'da taukidiha tu boleh? Aku saya cuba sudah. Okey. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da taukidiha. Okey. Tak usah ulang ke sambung? Cantik ambil balik wala tang kubul. Cuba eh. Ya. Wala tam kudul aimana. Ha, jangan kudul, kudul jadi dal. Tebal. Wala tam kudul aimana. Bu, bu. Wala tam kudul aimana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumu ba'da taw putus ah ba'da taw lagi sekali wala tam kudul aimana ba'da tawkidiha wala tam kudul aimana ba'da توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا ambil balik mim ataupun ya ataupun terus pun boleh juga ni dekat saya punya terus angkasa tu dia dah boleh berhenti. Ah boleh, boleh lah tu. Terus je tattakhiduna. Tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum an taku. Dengung. Tattakhiduna aymanakum dakhalan. Allah Akbar. Sorry sudah. Sekali lagi. تَتَّخِذُونَ أَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ دَخَلًا دَخَلًا تَتَّخِذُونَ أَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ بَيْنَكُمْ ha. Ha, kum, kum tu jangan laju. Bainakum relax je. Jangan lompat je kan. Tapi ha. Sebelum nak masuk an tu saya dah telat. Ha, jangan laju. Tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min ummah. Ambil balik sikit. Hiya arba min ummah. Hiya arba min ummah. Boleh. Innama yabluukumullahu bih. Terus. Wala yubayyin. Wali. Wala. Boleh. Wala. Betul.
وَلَا يُبَيِّنَنَّ لَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ. فِيهِ تَخْتَلِفُونَ jangan tah. فِيهِ تَخْتَلِفُونَ. فِيهِ هي pendek. فِيهِ تَخْتَلِفُونَ. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ. كده ده Terus. Okay. وَلَا تُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Okay. Sadaqallahul Azim. Terima kasih Fiza. Sorry lah, line saya teruk lah. Tak apa, saya yang takut saya salah. Tak, oh, itulah saya nak kena mengamati. Kalau saya tak dengar, saya memang minta Fiza ulang. Ah, tak apa. Okay. Okay, terima kasih. Okay, Kak Liza silakan sambung. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa la tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum fatazilla qadamum ba'da rububiyyatiha. فَتَزِلَّ قَدَمٌ بَعْدَ ثُبُوتِهَا وَتَذُوقُ السُّوءَ بِمَا صَدَدْتُمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَلَكُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. وَلَا تَشْتَرُوا بِعَهْدِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا إِنَّمَا عِندَ اللَّهِ هُوَ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. Ma indakum yanfad wa ma indallahi baq wa lanajziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ajrahum tu dengung sikit Kak Liza. Alladhina sabaru أجرهم بأحسن ما. الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً Sekejap, sekejap. Saya terkeluar. Sekejap, ya Allah. Tunggu lah ini. Okey. Boleh lagi sekali dekat mana tadi? Ya, 97. Ulang balik dekat man amila. Betul-betul 97. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah.
حياة طيبة. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً Dia jangan tan saja sebab طَيِّبَةً. dia jumpa to. Hayatan thayyibah. Ta nipis dulu. Tanwin bertemu to tu tebal. Thayyibah. Fala nuhiyannahu hayatan thayyibah. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً فَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان jaga jangan sulat. إنه ليس له سلطان سلطان إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطان jaga lam jangan sulat إنما سلطانه سلطان إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون قل نزله روح القدس من ربك بالحق قل نزله روح القدوس من ربك ليثبت الذين آمنوا ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. اوكي terima kasih Kak Liza. اوكي sambung. Liza Yana tak baca. Yarimi cuti. Tak, Kak Liza nak tanya, Kak Liza punya mic tu jauh ke apa? Macam saya dengar jauh. Jauh? Saya dengar tapi itulah putus-putus. Jauh ya? Oh, tak tahu. Saya lah yang dengar, saya tak tahulah saya ke yang laptop saya yang lembab ke apa. Dengar macam biasalah, macam mana suara Fiza kuat dia tu, macam tu juga kuat suara Kak Liza. Cuma line saya ni, aduh. Putus-putus kan line saya? Apa tak apa? Okay, Liza baca. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Okay.
لسان الذي يلحدون إليه أعجم جميل لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي وهذا لسان عربي مبين. وهذا وهذا بلي وهذا لسان عربي. Bukannya dekat ba yang ditekan. Sabdu tu dekat ba ke dekat ya? Ya. Ha, jadi tak boleh Arab bi. Lisanun Arabiyyum mubin. Itu yang saya tegur tadi tu. Saya salah tengok. Sorry. Wahada lisanun Arabiyyum mubin. Rapat bibi. Arabiyyum mubin. Bertemu mim. Arabiyum mubin. Okay. Inna alladhina la yu'minuna bi ayatillahi la yahdihim. La yahdihimullah. Bisa cuba balik tu dah? Boleh. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم إنما يفعل ترى الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أك إلا من أك Ya, yeah, baris depan. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuh. Ambil balik illa man uk. Jangan uk eh, jangan bunyi ke. Illa man uk. Riha wa qalbuhu mutma'in. Ha, jaga mutak ke mutak? Mutak. Ha, tebek. Mutma'innum. Mutak. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innum bil imani walakin man syaraha bil kufr. Kena masuk sikit ra tu. Man syaraha bil kufr. Man syaraha bil kufr. Jangan sampai bunyi kufr. Dia jadi baris atas sedangkan kat situ baris bawah. Ra tu dibunyikan tapi mati. Bil kufr. Bil kufr. Macam tu. Okey. Ambil walakin man ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله terus ولهم عذاب عظيم ذلك بأنه مستجب تحب ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله boleh وأن الله لا يهدي القوم الكافرين
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Terima kasih Fiza. Fiza cakap hari Jumaat tu doa. Fiza nak baca banyak. Sekali Fiza dengan Kak Liza je bergila. Ha. Itulah pasal. Masuk beri awal. Mak nak baca banyak. Itulah pasal. Terbangun doa Liza. Okey Kak Liza. Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yauma ta' di kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa ya gafa kullu nafsin tujadilu an huruf ain lagi satu tujadilu an nafsiha jangan naf tujadilu an nafsiha wa tuwam فَكُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا يَأْتِيهَا رِزْقُهَا يعني رِزْقُهَا يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ بأن يعني بأن فكفرت بأنعم الله فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ فَكَذَّبُوهُ وَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ وَهُمْ ظَالِمُونَ وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَقُمُ اللَّهُ Terus je. وَشْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ إِنَّمَا حَرَّمَ عَلَيْكُمُ الْمَيْتَةَ وَالدَّمَ وَلَحْمَ الْخِنْزِيرِ وَلَحْمَ الْخِنْزِيرِ وَمَا أُهِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ
وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وهذا حرام. Rata tak selesai tu. Oh, kena mesti sebetulnya. Okay. وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ. Eh. Ni boleh kena ni sedap ke? Ya. Ambil balik haza. Haza. Oh. Wahaza. Ambil haza. هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ. Jangan litaf. لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ. إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل. Min qabl. Bunyikan ba qalqalah tu dengan lam sekali. Wa 'alal ladzina hadu haramna ma qasasna 'alaika min qabl. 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 Lam tu jangan tebal. Min qabl. Nipis. Lam nipis. Min qabl. Tak nampak muka akak lah. Oh, turunkan sikit ah. Min qabl. Mesti ke kesudahan dia tu, pengakhiran dia tu mesti lam. Qabl. Qabl. Tapi jangan sampai qabl. Qabl jadi tebal. Qabl. Al. Kita tak sebut lam, kita tak sebut lam tu al. Kan tebal kan? Al. Min qabl. Ha, dia kena nipis. Yang qabl. Nipis. Maknanya ialah sebab dia qab. Miung tu memang tebal. Tapi jangan sampai bibir Kak Liza miung. Takut nanti dia jadi macam miung. Sedangkan dia miung. Miung. Jangan sampai miung. Jangan muncung lah. Tak boleh muncung. Miung qabl. Miung qabl. Ya. Yeah. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Okay. Terima kasih Kak Liza. Okay Fiza, sambung. Apa tak masuk, sambung je. Tak masuk lagi, bukan tak masuk, tak masuk lagi. Nasib baik tanya. Tadi tak kenal je cakap. Rezeki kita Kak Liza. Mood raya tu tak habis lagi. Kisah saya baca ya. Okay. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Thumma inna rabbaka lilladhina amilus su'a bijahalatin thumma. Jangan bijahalatin. Bijahalatin tin hujung. Sebab tanwin bertemu dengan sa. Bijahalatin summa. Bijahalatin summa tabu min ba'di dhalik. Ya. Yeah. Summa tabu min ba'di dhalika wa aslahu inna rabbak. Ya. Yeah. Boleh? Boleh? Wa'as eh? Boleh.
cantiknya sumata bu. Lama ulang kat balik ke ayat tu. Okey, lepas tu saya memang tak sampai. Tak sampai eh. Rasa macam sampai itulah. Ambil wa aslahu. Tak apa sebab dah berhenti dekat inna rabbak tadi tu. Wa aslahu boleh. Wa aslahu inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillah. Betul lah tu kan? Betul. Qanitan lillahi hanifa. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan panjang. Ustaz ni macam mana? Qanitan lillahi hanifa. Tan lillahi. Jangan bunyi tanwin langsung. Tal masuk lam terus. Okey. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Tak apa Zah? Betul? Kenapa? Tak apa? Tak, sebab macam nital tu saya macam tak berapa yakin ni. Tapi betul tak ya? Dia kena yakin masuk lam sepenuhnya. Dia tak ada langsung dengung. Walam yaku minal musyrikin. Syakirul inli. Syakirul li an'umih. Syakirul li an'umih. Ni apa sudah? Ijtabahu wa hadahu. Ijtabahu wa hadahu ila siratim mustaqim. Wa atainahu fid dunya hasanah. Wa innahu fil akhirati la minas salihin. Ya. Thumma awhayna ilayka anittabi' millata Ibrahim. Tak sampai. Tak. Saya cuba cuba. Boleh sampai. Salah. Cuba sekali. Thumma awhayna ilayka anittabi' millata Ibrahim hanifa. Wa ma kana minal musyrikin. Innama ju'ilas sabtu ala alladhi nakhtalafu fih. Wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili jangan an sa dia berjumpa sin huruf depan dalla an sabili, jadi macam ang, dia bukan dengung kat belakang, dengung tu pergi dekat tempat keluar sin. An huwa a'lamu biman dalla an sa dalla an sabilih dalla an
sabil. Ah, jangan tertukar sa. Lagi sekali. Inna rob. Inna rob. Tidak boleh ang. Ah, huruf ain tak masuk tu. Dia tak boleh ang. Ang jadi ang ang ang. Dia jadi hamzah. Ain ain huruf ain bunyinya a. Dalla an sabilih. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilih. Ain tu cantik dah tu. Nun dengan sin tu dia jadi kurang nipis lah, sikit lagi. Biman dalla an, buka buka kiri kanan, biman dalla an. Okey, ah, jangan ang bunyi apa mulut visa buka dah, tapi bunyi tu ang dia terkepung kat dalam ang. Nak kena tengok mulut Saza baru boleh tengok. Ha, kena. Ansa, ansa. Ansa. Ha, baru dia nipis bunyi dia. Ya, bedaan tu dia jadi sa. Ansa bili. Sambung Saza. Okey, boleh. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ. Yeah. وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ. Yeah, tebal. وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. Yeah. Wasbir wa ma sabar. Wasbir wa ma, jangan tebal, bir. Wasbir wa ma sabruka ilal illa. Ya. Wa la tahzan alaihim wa la taku. Wa la taku fi. وَلَا تَكُ فِي ضَيْقٍ مِّمَّا يَمْكُرُونَ. إِنَّ اللَّهَ مَعَ الَّذِينَ اتَّقَوْا وَالَّذِينَ مَعَ الَّذِينَ اتَّقَوْا وَالَّذِي نَتَّقَوْا وَالَّذِي بِتَرْ كَانْ. Tadi Fiza sebut macam ni, ma'alladhina taqaw. Dia double. Inna allaha ma'alladhina taqaw. Dekat qaf jangan lekat. Sebab dekat qaf tak ada sabdu. Ma'alladhina taqaw. Inna allaha ma'alladhina taqawwalladhina hum muhsinun. Okey. Terima kasih Fiza. Terima kasih Fiza. Sama. Wih, masuk surah Al-Isra' dah kita. Boleh khatam ni. Okey Kak Liza, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Jaga sin, jangan masuk. Ilal masjidil, bersih. Masjidil. Ilal masjidil Masjidil Aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Wa atayna Musal kitaba wa ja'alnahu hudan li bani Israil la'alla tattakhidhu
alla tattakhidhu min duni wakila. Ya. Zurriyah. Zur tu tebal ke nipis? Zur. Okey, kita muncung untuk zal kan? Muncung. Zu. Tapi ra tu zur. Zur. Nipis. Dia tak boleh zur. Dia jangan teruskan dengan muncung dekat ra. Zur. Zurri. Zurri. Itu ri tu bila dah di baris bawah dekat ra masa kita sebut zur. Dia tak boleh zur. Dia ada beza tak Kaliza bila saya buat macam ini? Yang pertama saya buat zur. Yang kedua zur. Ada beza bunyi tak? Lain. Lain kan? Sebab yang pertama tu masuk sahaja ra, walaupun ra tu belum dibariskan bawah, kita dah buka zur. Tapi jangan sampai zal tu jadi zir. Dia tak boleh lah zir. Dia kena muncung dulu. Zur. Zurri. Maknanya muncung dan tarik ke bawah. Betul. Serentak lah. Mana dia berturutan lah. Serentak tak boleh. Berturutan je. Kalau serentak nanti takut jadi zir. Berturutan lah. Maknanya muncung, tarik. Terus masuk roh tu dengan keadaan nipis. Zur. Dia kena tekan. Dia kena tekan sebab ra tu ada sabdu. Zurriyah. Zurri. Tak boleh zu. Zur. Zurri. Faham tak Fizah? Yang saya terangkan ni faham tak Fizah? Zur. Zur. Dia tak boleh zur. Itu kekal muncung. Zur. Dia tak kekal. Dia tak ada dua serentak ya. Zul, macam tu tak? Zul. Macam gitu. Zandra, 282 Zandra. Zul, ni. Biasa. Alam. Okay. Zul, ni. Saya jawab, tapi saya tak buka. Saya tak buka mic. Jawab sorang-sorang. Patutlah senyap je. Zul, ria. Cuba. Zul, ria, taman. Hamalna ma'anu. Gitu. Kena latih juga sebab dia susah je kan. Innahu kana abadan syakuro. Wa qadayna ila bani isra'ila fil kitabi latufsidunna fil ardh. Latuf sidunna fil ardi marra. Jaga ra, jangan ra. Latuf sidunna fil ardi marra. Jangan ra, jangan ra. Fil ardi. Latuf sidunna fil ardi marra ini wa la ta'lunna ghuluwan kabiro. Okay. Wa iza jaa wa'adu ulahuma ba'as. Wa iza jaa wa'adu ulahuma ba'asna alaikum ibadallana uli ba'sin dekat waw tu. Waw tu tak dibaca. Tak ada fungsi. Ba'asna alaikum ibadallana uli ba'sin syadidin fajasu khilalad diyar. Fakana wa'dam maf'ula. Fakana wa'dam maf'ula. Fakana wa'dam maf'ula. Thumma radadna lahumul karrata alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum
وَجَعَلْنَاكُمْ أَكْثَرَ نَفِيرًا إِنْ أَحْسَنْتُمْ أَحْسَنْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ وَإِنْ أَسَأْتُمْ فَلَهَا وَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ لِيَسُوءُوا وُجُوهَكُمْ وَلِيَدْخُلُوا الْمَسْجِدَ ها جاجا سين وَلِيَدْخُلُوا الْمَسْجِدَ كَمَا جاجا مس مَسْجِدَ وَلِيَدْخُلُوا masuk lam waliyadkhulul masjida kama waliyadkhulul masjida kama dakhulu awwala marrah tinggal hu dakhulu hu awwala marratin waliyadkhulul masjida kama dakhuluhu awwala marratin waliyutabbiru ma'alahu takbiru sadaqallahul azim. Terima kasih Kak Liza, sama-sama. Okey, Zandra dengan Tuku dah masuk dah. Zandra baca eh? Boleh saya dah? 282, 283 lah. Assalamualaikum semua. A'udhu billahi minash shayatanir rajim. A'asa rabbukum ayyarhamakum wa in uttum udna وَجَعَلْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ حَصِيرًا إِنَّ هَذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمُ وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ ambil dekat وَيُبَشِّرُ ambil kat situ وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا أَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ ulang sekali lagi Zandra. وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ كَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً أَمْبِئْ وَلِي وَجَعَلْنَا وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا وَكُلَّ إِنسَانٍ زمناه طائره في عنقه تبال سكيت جي لغي طائره في عنقه قي طائره في عنقه اوكي ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتى
اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. أوكي Alhamdulillah. Terima kasih Zandra. Okay, tunggu boleh. Assalamualaikum. Bila sampai Malaysia? Isnin petang. Oh, baru juga. Tak jugalah baru Alhamdulillah. Okay, boleh. 284 kan? Apa dia? Taklah baru tapi rasa macam baru. Macam sebab jet lag, tak settle. Tak apa, insyaAllah. InsyaAllah. Okay. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Man kana yuridu al-ajila ta'ajjalna lahu fiha. Fiha ma nasha. Ambil sikit, patah belakang sikit. Kejap, tunggu patah panas sikit boleh? Lahu jahannam yaslaha madmuman madhu. Hello. Tunggu dengar tak suara saya? Summa ja'alna. Ayah mak. Jahannam yaslaha madmuman madhu. Tak salah ibtidak. Alamak, macam mana ni nak cakap? Sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa'ula'ika kana sa'yuhum mashkura. Tunggu. Ya. Dengar tak? Dengar tak suara saya? Baru nak dengar. Baru nak dengar. Dari Allahu Akbar. Daripada baris pertama tadi tu nak cakap. Tadi tu ku ambil fiha tu, dia macam tak sesuai sangat, ibtidak kat situ. Boleh tak ulang, tapi jauh sikit boleh tak? Kira macam ulang balik lah ni. Kena ambil dekat kalimah ajjalna, ambil fi'il kat situ. Kana yuridu al-ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'. Okay, saya berhenti situ. Ambil balik ajjal. Lepas tu ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. ثُمَّ جَعَلْنَا لَهُ جَهَنَّمَ يَصْلَاهَا مَذْمُومًا مَدْحُورًا وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ هُمْ مَشْكُورًا كُلًّا نُمِدُّهُ كلًا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض
المغفرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. Yang ni ni tak sampai ke apa? Kalau habiskan satu ayat tu lagi cantik makna dia. وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا لا تجعل مع الله إلها آخر لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذورا مخذولا مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا وبالوالدين إحسانا إما يبلغن ما دو حركات لك سكالي إما يبلغن إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. كريما واخفض لهما جناح واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل ربهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم تكونوا صالحين فإنه أوابين غفورا وآتي ذا القربى حقه وآتي ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل والمسكين ابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Okay, sekejap eh. Kita ada masa lebih kurang 15 minit. Saya minta tunggu baca lagi satu page dengan Zandra, boleh kot? Boleh? Oh. Boleh, insyaAllah. Ha, alright, tunggu sambung teruslah. Ah, dekat sini dia betul lah baris depan tu. Ah, cumanya ta tu jangan jadi to. Dia nipis je tu. Wa imma tu' jangan tu'. Dia sebab apa tahu? Sebab pengaruh daripada baris depan tu ta jadi tu. Tu jadi tebal. Tu nipis je tu. Boleh. Okey. Wa imma tu'. Wa imma tu'ridun. Tu'ridun. Wa imma tu'ridun 'anhum ibtigha'a. Okey. إِغَاءَ رَحْمَةٍ مِّن رَّبِّكَ تَرْجُوهَا فَقُل لَّهُمْ قَوْلًا مَّيْسُورًا وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَى عُنُقِكَ tak apa comel kat situ. Berhenti عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا. Berhenti kat situ. Boleh. وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَى عُنُقِكَ عُنُقِكَ
Latabsutaha. Ah, yang ini pun sama, jaga sin jangan tebal. Sin nipis, to tebal. Wala tabsutaha. Suto. Latabsutaha. Ya. Kullal basti fataq'uda maluman mahsura. فَكَيَ بَصُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَقْدِرُ. Yasha, pastikan cukup kadar mat. لِمَنْ يَشَاءُ وَيَقْدِرُ. فَكَيَ بَصُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَقْدِرُ. لَهُ كَانَ بِعِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ. Allah. Okay, terus. Cuba tak putus. Okay. نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاكُمْ. قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا التي حرم الله إلا بالحق قتل مظلوما فقد جعلنا لولي سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا التي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمشي الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. Okay, subhanakallahu alazim. Kasih tuku. Kejap eh, Zandra, sekejap eh. Kejap. Sorry. Okay. Sandra sambung. 286. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Dhalika mimma
أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناسا إنكم لتقولون قولا عظيما ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا قل لو كان معه أهلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا وقالوا أئذا كنا Betul? Nak berhenti ke apa? Kalau berhenti, tak. Kalau sambung tadi betul dah tu bunyi dia. Okay, saya sambung. Okay. A'idha kunna izaman warufa. Warufatan a'inna lamab'usu. Nakhalqan jadida. Wah, Zandra ambil belakang sikit. Dekat inna lamab'usuna khalqan. Qaf tu memang tebal. Tanwin jumpa jim tu nipis. Khalqan jadida. Inna lamab'usuna khalqan jadida. Dia kalau kong macam ni, kong tu dia jadi terbalik. Khalqan qan buka maksudnya okey subhanakallahul azim. Terima kasih Zandra. Okey sekejap sebelum kita tutup untuk petang ni, kita refresh sikit dekat muka surat sebelah 285. Tak silap saya tadi kejap
Dekat ayat dekat muka surat yang Tunku baca tadi. Alamak, Tunku baca surat muka surat apa? 285 kan? 285. Sekejap Ada satu part tadi. Saya tak nak nyampuk dulu tadi. Ha, sekejap. Ini kes dia sama macam yang Kak Liza baca tadi. Dia punya raw tu selalu orang baca tebal. Sedangkan dia nipis. Kejap. Mana lah? Sekejap Wala taqtulu. Ya besupur rizqa. Cuba tengok ayat 30 ha ni. Ayat 30 ni dia susah dan selalu salah ni kat sini. Sebab apa tahu? Ha ni kita refresh sikit. Ulang kaji sikit ni. Sin tu nipis tapi dia boleh jadi tebal sebab baris depan. Dia boleh jadi su. Tu satu nak kena jaga. Ya besu kan. Dia tak boleh ya besu. Yang kedua, sebab kita dah nampak to kat sebelah dia. Itu pun boleh menyebabkan sin tu jadi tebal. Sebab dia dah nampak to tu tebal, lepas tu baris depan pula. Ini satu perkara lah. Ya besutu. Ya besutu. Ha, jadi cara dia untuk kita pastikan sin tu tebal, nipis, jangan terus muncung. Nanti dia boleh jadi su. Ya besu. Sebab sebelum sin tu kan huruf ba. Ba tu nipis. Bila ba nipis tu kita kena buka kan. Ya ba. Kita tak boleh baca ya bo. Tak boleh kan. Ha, sebab dia nipis. Jadi daripada ba tu nipis tu kena betul-betul pastikan ba tu nipis. Barulah sin tu boleh ikut nipis. Ya besu. Ya besu. Ha, gitu. Tu satu. Tu mesti pastikan tebal. Ya besu tur. Lepas to baris depan tu tebal. Masuk ra tu. Ha, ni. Ra ni nipis. Tak boleh tebal. Tapi dia boleh jadi tebal sebab nampak to baris depan. Ha, ni kebanyakannya selalu kita baca ya besukur. Dia jadi tebal. Salah lah. Walaupun kita kata ra tu bila baris bawah baru nipis. Sebenarnya bila dia dah ada tanda sabdu kat situ bermakna dia kena baca dengan masuk dengan ra tu dengan nipis. Masuk je ra walaupun ra tu belum baris bawah dia kena nipis. Ha, jadi cara dia tadi to dah tebal dan muncung sebab baris depan. Terus tarik untuk pastikan ra tu nipis. Faham tak? Ya besu puriz. Ha, macam yang Kak Liza baca tadi kan? Ingat tak? Ha, dia muncung sekejap jadi kat zal. Zurri. Ha, zur. Dia kena tarik. Kalau tak memang confirm dia jadi tebal. Ya, sebab apa? Sebab dah ditolak oleh huruf to yang baris depan tadi. Ha, so dia bunyi ya besu pur. Ha, confirm lah dia tebal. Jangan kekal muncung tu untuk ra. Tapi muncung itu hanya untuk to aje. Inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ha, gitu. Ini memang nak kena tanda sebab dalam Quran saya sendiri pun saya tanda. Dah conteng-conteng dah. Saya pun kena tegur juga. Ha, tu yang ingat-ingat sangat tu. Ha, bila orang bertalaki saya kena ingatkan juga dan saya sampaikan jugalah apa yang saya dapat ni. Ha, supaya kita lebih berhati-hati. Bukanlah yang lain tu tak berhati-hati. Tapi ini lebih berhati-hati sebab dia melibatkan boleh berlakunya perubahan makna ayat. Sebab dia boleh berubah sin kepada sod. Dia boleh jadi ra tu. Ra tu dia takkan jadi berubah makna lah. Ha, to tu memang dia potensi untuk nipis tu tidak. Kan sebab dia dah baris depan. Tapi sin tu kena jaga. Okay boleh? Alright. Saya takut terlupa tu yang tadi saya share tu. Okay, selain daripada tu tak ada InsyaAllah okay, semua dah terror dah mengaji. Kita nak, saya lah ni, saya nak ambil mood balik semula. Dah cuti lama kan. Okay, so kita berhenti tadi dekat muka surat 286 kan. Nanti insyaAllah kita sambung muka surat 287. Alright. Sadaqallahul azim. Kita berhenti dulu kat sini. Kita sambung nanti. Wa ballagha rasuluhun nabiyul karim. Wa hadha tanzilun min rabbil alamin. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul. Faktubna ma'a shahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Okay, kita jumpa lagi nanti minggu depan, insyaAllah. Kalau tak ada apa-apa lah,